최미리 가야 돼. 우리 가. 프라이 팬 드시가 줄리스 보 그다음 가지. 아빠 네. 아신 몇 기라 와서. 아망 주면서 연가. 응, 연가. 어청루 하. 카폴. 아. 바. Yamai. Oh, yam. Yes. Yes. Sangna. Sangna. No, no, no. Hello, yang semalam. Nah, nice tu. Kita akan nanti lagi raya pada minggu kedua. Bon gas, bintara banyak arah. Oh, bija kaga. Dah lama sih. William. Cuidado, diga. Dá-me que eu lulo, sei.
5 बजे गाम मा लुजालो छ न जों त बजे आ दोकल के दिन दिले बो Yeah. I'm going to go to the hospital.
I had to go back down there. Go. The police is there. Hmm. Now I just want to tell you, I don't believe you. Tolo biati ama sunka mali sa aza matlab mali alhidari wo jo bhela shide ja wa gani mini zafar ore da ulis ya se si bonya trozoro ni bare se Yeah.
Rowing matane, koru tulu sen tago ti. Hmm. Ni oli ni dah bujukal. Sayu. Tulu sayu juga. Hmm. Kita gini up ni langsung lagi ceri. Ceri. Uza. Naya bu. Tapi alpurur tu ni nak hata ceri orang nunggu. Hmm. Karena yang sebab tengah jadi pun enggan ni ke. Ya, sabi mari. Hmm. Ya, ya, cung sir bang. Tulsi dari. Rudan aja. Hmm. Ini kalau dua pang aja. Aku juga dia. Kan kan. Agar. Kan. Ya, sudah, sudah, sudah. Zo arong nala palpul yanye palpul palpul bondi mare Kau jadi kajin ni ada di rumah tu. Kau jangan. Kau jadi ada di sini ada di sini. Ya, aku bukan nama itu. Dah bayar biharanya macam tu. Azunka, kali rahnya ada. Kau jadi kau. Aku cermal sejauh bahkan. Hmm. Kau muli lah, kau dah Mana bantu saya nak lihat saya? Lomba nak saya aku kerja. Oh ya, apa kabar je? Mak kau sendiri buat Kuiler gajah ngan ni tuh. Mula baru sekarang urang tu. Kanan mula. Kanan saya. Wos. Urang kan korang. Wos tu je. Naya sahul mula agak tu. Kuiler. Urang tak. Angkat tinjau dal mana sah? Kami cuci dulu. Ini pun ada lagi kalau kau tu double jet dia dal. Hei. How is it going to be? I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Pelaga. Kalau saya serai, nanti masih.
Ah, madam, madam. Sin hai la da zung kari kari mang. Oh, na chi chao de bia chao de zung. Bia chao de u char bun zhe ye. Ai u char de chi ma de. Na lang pa na ra kan ya ying zhe. Long de ying ra ato. Har bai sa ya gar kin la. Si ve cuate. Bueno, ma. Quite a man, you don't even a Aye, kita tunggu langsung ke kamar luar. Ah, dia bersaji. Dia lebaran ya,
Gorka. Tiene de eso. Canaña. Ale. Prati a. Jadi macam mana? Nampak, dia tak guna.